ni weh. Ya, muka-muka sebelum mabuk. Okay guys, hari ni kita try main sotong dekat area Kemaman. Oh, cuaca pula macam nak hujan. Oh, ni ni barang jadi ni, barang jadi. Siapa? Oh. Saya dulu. Barang jadi ni. Main sotong. Besi. Besi dia makan belah tak kata makan. Gelah tak apa. Atau. Jangan pakai belakang. Yang belakang untuk candak saja. Pakai untuk candak. Amin ya Rabbal Alamin. Okay guys, kita dah start gerak dah. Alhamdulillah dapat juga mancing laut ni. Yalah, apa nak ambil gambar ni. Nanti apa pun ni. Di tengah laut ada. Tengah laut ada lain. Okay, nanti sampai spot aku update balik lah. Tak tahulah mabuk ke tak sebab lama tak turun eh. Memang lama gila. Sebelum PKP lagi aku tak dapat turun. Ni dia first trip lah lepas PKP aku ke laut. Okay, lanjut. Pun candat, pun candat. Ada senyum? Boleh, boleh, boleh. Dah rekam. Jangan lupa nak. Sotong, sotong. Kita candat sotong. Ayam busa. Kita kena buta. Ayam busa buat ayam busa. Sotong guys, sotong. This is sotong. Sotong selo malam ni tapi ada lah. 5 jam seko. Lagi nak makan aku. Okay. Ada yang follow? Aku lagi pancok ke? Manore pula. Oh, pah beliau, beliau, pah beliau, beliau. Orang lain tak ada ke? Orang lain bubur batu saja bawah. Tak ada, tak ada upang. Padu. Padu. Ya, laut kita malam ni. Tiap benda tu. Sotong. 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 Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk. Wah, aku tak boleh lah. Tak boleh eh? Tengok timun bulat-bulat ni. Nel Helio. Boleh ni ayam sok. Makan budak. Hari ribut pula guys. Apa kerja lagi? Tekon cakap hari air lenang, air lenang. Alhamdulillah tak koncoi lagi tapi dah muntah tadi. Tak rekam. Ada semua. Lagi nak kacau sikit lagi. Sabar-sabar.
Oh, kilat. Kena ribut guys, kena ribut. Kena ribut guys. Goyang guys. Guys. Guys, goyang guys. Goyang guys. Goyang guys. Oh, tengok tu botnya. Semua gabak. Alhamdulillah ada. Sotong hidup. Patin buah dia. Ni hasil sotong candak. Tak banyak mana tapi boleh lah. Ada rezeki. Ada patin buah mana? Habis ni buah. Di sungai apa patin buah? Di laut patin buah. Ya abang. Tak buka ya abang. Boleh abang? Boleh. Abang yang marah abang. Mau tengok sikit. Marah kita tepat. Tengok sikit. Ni dia patin buah. Bapak besar patin buah. Tu dia patin buah. Belum masuk kan? Mulai masak. Pun dah kena. Belika. Okey, kita on the way pergi Unjang pula. Belika. Kita pergi Unjang main ikan-ikan kecil. Kat sini pun ikan kecil. Tak, saya tenggiri. Tenggiri. Satu punya baju hujan dia lah. Kita main ni ah, main JK, main Apollo semua main. Okey. Tak. Tahu tak main kat tamu. Main je sotong boh. Dengan jeng mah tapi kita dah ribut lah. Ribut ujang malam. Baru laju. Alhamdulillah guys. Sampai pacok terus sebab laju. Potong hasil kita candak. Inilah rezeki sikit-sikit seorang. Player-player semua. Player yang rajin tidur. Hei. Hai. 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 Lewat sikit. Dia mata. Dia boleh takkan marah. Mata lagi. Itu tuduhan tu. Tuduhan dia berasas. Saya sangkal. Ha melulu. Allah. Sepi rutin ni.